Jadi lelaki ini bantu syarikat Jepun yang hampir bankrupt. Tapi sekarang kerajaan Jepun mahu dia dipenjarakan. Carlos Ghosn, orang Lebanon Brazil yang dikenali sebagai gaji CEO kerana pakar hidupkan syarikat kereta yang hampir bankrupt. Tahun 1999, Nissan hampir ditutup hutang 20 bilion dan Renault beli 37% saham dan letakkan Carlos sebagai CEO. Dia tutup 5 kilang dan buang 21,000 pekerja dia tukar budaya Jepun yang mana Nissan wajib beli spare part daripada beberapa supplier tertentu kerana respect dan juga hubungan kekeluargaan dalam masa 3 tahun Nissan daripada hampir bankrupt naik 2.7 bilion profit Carlos jadi superhero di Jepun so sekarang ni dia adalah CEO kepada dua syarikat kereta Renault dan juga Nissan tahun 2016 Mitsubishi pula terlibat dalam penipuan minyak pengguna menyebabkan reputasinya jatuh 40% saham hilang dalam masa 4 bulan Nissan masuk Nissan selamatkan dan Carlos jadi 3 CEO untuk syarikat kereta terkenal Carlos kemudiannya bercadang nak gabungkan Nissan, Renault dan juga Mitsubishi ini akan menjadikan syarikat ini adalah syarikat kereta yang paling besar di dunia tapi ini adalah di mana semua masalah bermula kerajaan Jepun tak mahu Nissan dikuasai oleh orang luar 2018 dia tiba di airport Tokyo yang mana polis dah menunggu ketangkap Carlos sebaik saja dia keluar daripada kapal terbang Alors si didakwa atas penyelewangan wang haram menggunakan wang syarikat untuk personal use yang diletakkan dalam penjara yang sempit dan disoal siasat selama berjam-jam dia tak mengaku katanya ini adalah konspirasi orang dalaman Nissan sendiri yang tak mau ketiga-tiga syarikat ni bergabung 3 minggu kemudian polis membebaskan Carlos dengan ikat jamin 9 juta Carlos tak bercadang dan berharap kes itu selesai dengan baik dia berjumpa dengan tiga veteran tentera mereka sorokkan dia dalam kotak speaker besar mereka bawa kotak speaker yang besar itu menggunakan private jet ke Turki dan daripada Turki dia menaiki kapal terbang terus ke Lubnan kerajaan Jepun hanya menyedari kehilangannya 2 hari selepas itu mereka mengeluarkan waran tangkap Lebanon dan Jepun tiada perjanjian ekstradisi dan Lebanon tak mau menyerahkan Carlos kata mereka Carlos adalah rakyat Lubnan yang sah Interpol kemudiannya mengeluarkan red note iaitu Carlos tidak boleh meninggalkan Lebanon tanpa ditangkap kisah ini diabadikan dalam dokumentari di Netflix fugitif The Curious Case of Carlos Ghost Carlos sebagaimanapun sekarang tinggal di Lebanon tapi tiga veteran tentera itu ditangkap di Jepun